Dah paksa lagi, dah paksa. Allahu Akbar. Allahumma ni hadak dah. Allahumma cina hadak. Allah Akbar. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Ki kereta tak tengok kereta tembok rumah dia. Astaghfirullahalazim. Ki kereta tembok rumah dia tak. Okey. Budak kereta tembok rumah dia ni rok. Ya, peti. Peti api. Allahu Akbar. Subhanallah. Allah Akbar. Allahu Akbar. Konten nak esok ni. Mau kereta dome ada, kereta dome. Kereta dome ada. Allah Akbar.